macam uh, natural uh, layering tu, macam yang stolon, runner and so on lah. Okay. And then, kita ada specialised uh, propagation structure, macam yang kita buat dekat nursery tu. Yang tu pun kena ingat walaupun kita buat lab. Sebab mostly, my question is based on uh, our lab as well as field trip. Uh, maksudnya kalau korang betul-betul video field trip semua tu, korang boleh lah ni. And then explanation by uh, Encik Sabri, okay, kakak dua orang tu. Okay? Sebab soalan saya memang technically. Uh, sebab kita putar mana pun propagation, dia masuk benda yang sama. Okay? And then ada part macam yang management tu, korang boleh highlight tapi perlu lebih highlight kepada uh, teknik. Eh? Uh, macam saya ada ajar principal and clonal selection, uh, tu bolehlah baca ni tapi yang penting teknik. Oh, uh, slide nampak semua eh? saya start lah. So layering and its natural modification. Okay, gambar ni mungkin gambar hiasan which is not related to the topic. Okay, so hari ni kita recall balik layering. Okay, so layering in propagation, uh, vegetative and asexual technique of course, which stem produce roots while are still attached to the parent. ah uh, okay, so maksudnya prinsip dia sama. Kalau saya tanya definition of layering, so maksudnya batang yang produce akar okay, dalam keadaan dia still attached dekat parent Okay. Saya nak baik saya nak tanya soalan. Hari tu dekat field trip, okey. Uh, Encik Arif ada cakap satu term yang digunakan. Maksudnya daripada satu part bahagian dia ditukarkan kepada bahagian lain. Contohnya batang ke dia boleh jadi induk jadi akar. So apa istilah tu? Siapa ingat? Ah, soalan-soalan macam ni lah yang dalam exam saya. <laughs> Anyone, please guys. Ada siapa-siapa ingat tak? Iza? Tak ingat, doktor. Apa dia Iza? Tak ingat. Tak ingat. Tak ingat. okay, toti potensi. Okay, maksudnya daripada satu part dia akan jadi part lain lah. Okay, so benda ni lah uh, yang berlaku dekat uh, marketing ataupun layering. Ingat eh, catat, catat. Okay, okay. While the stem, while the stem is initiating adventitious root, it is simultaneously pulling in water, nutrient, sugar, and plant hormone, limiting any risk of water stress. Okay, ingat bila kita buat layering ataupun marketing saya recall balik okey kita akan girdle kita akan girdle the stem okey sorry first kita pilih branch bila kita pilih branch tu kita pilih branch yang stable tak terlalu besar dan tak terlalu kecil dan yang penting dia punya shoot sehatlah daun dia and mother plant dia pun sehat clear eh lepas tu kita girdle okey kita girdle guna pisau okey and then kita remove bahagian luar bark dia tu. Okey. Lepas tu kita hakis. Okey. Hakis, hakis. Okey. To make sure that cambium okay is completely removed. Okey, sebab kalau tak remove so ada potensi yang makanan tu still lagi transport uh, still lagi transfer daripada uh, daun ke bahagian a uh, bawahlah. Okey? Sebab nanti bahagian makanan akan tersangkut dekat bahagian belah atas flowworm tu. Okay. That's the reason. Okay. Kenapa kita letak auxin dekat tempat yang kita nak buat tu. Okay. Kalau yang kita buat dekat lab, basically auxin tu ataupun seradex ataupun hormon powder tu kita letak dekat keseluruhan. Okay. But kalau dekat praktis mati, kita letak dekat bahagian yang membengkak tu. Sebab kat situ akan membentuk akal lah. Tapi both are Okey, tak ada masalah. Okey. Dan untuk kita balut tu, okey, kita guna Jiffy. Ah, uh, actually yang ni ada pendapat. Okey, macam Cik Sabri tu dia press siap, -siap air tu. Okey. Ah uh, sebab dia nak benda tu padat. Okey. Macam kita buat tu, kita tak press betul-betul, tapi sebab kita nak keadaan di luar ataupun media Jiffy tu still lagi lembab. Uh, both can be apply lah. Okay. Tapi important step dekat sini masa gedel tu. Uh, kebanyakan layering tak jadi sebab gedel tu lah. Okay. Masa kita hakis tu. Okay. So some plants are naturally layered but most plants require specific layering technique. Okay. To form roots from stem. Uh, okay. So gambar ni orchids can form special kind of stem. Okay. Called a kiki that can be used to start new plant. Recall eh. Apa yang kita buat ni technically one by one. Kenapa, kenapa, kenapa. You have to know. Ah, uh, dia bukan baca slide and they have fun. And then jawab tak. Sebab soalan saya application. Okay. Simple tapi application. So why layering? Okay, for some species, they are Difficult to root Okay Don't easily propagated by cutting Okay Not all plant Can be propagated by Cutting Ingat tak? Uh, so Kalau korang buat mulberry Jadi Okay bunga raya Jadi Ficus carica Your batch name Pun boleh buat cutting Okay Tapi takes time And cutting They are uh, Several types of cutting Which is By using Okay different material soft wood, semi hard wood, ataupun hard wood, okey. Uh, untuk uh, hard wood, dia menjanjikan tapi dia takes time, okey. Tapi kalau soft wood, okey, uh, dia cepat tapi dia ada uh, riski sikit lah, okey. <coughs> so, layering ni form roots more quickly with greater overall success, okey, as compared to cutting, uh, okey. Kenapa? Okay, sebabnya pokok tu still attach dengan mother plant. When it attach to mother plant, okay, so the nutrient tu dapat and keadaan pokok tu stabil. Okay, maksudnya kita tanam je, dia dah terus besar. Uh, ingat tak, ada satu term yang digunakan, okay, masa korang nak buat marketing tu tu. Tak silap saya, masa tu ada uh, Nurin ke siapa? Uh, saya tak ingat, okay. Yang mana, Okay. Kita praktis pruning. Ha, tapi ni jarang di highlight even in lecture note. Pruning ni maksudnya kita buang okay, daun-daun yang ada sekitar kawasan yang kita nak buat layering. Okay. It is advisable okay, practically untuk buat pruning. Pruning tu kita trim pokok tu. Eh, sebelum kita buat layering. It is important okay, to do layering. Uh, sebab kalau kita dah trim semua, and then kita tahu kawasan yang kita nak buat, layering sebab hari tu based on selection okay? even yang uh, dengan berada ama tu pun, untuk buat marketing kita tengok, uh, ada part yang kita nak pilih batang tu dah okay? tapi dekat sekitar dia ada cabang lain lagi which is yang kita perlu remove so kita remove, kita trim pokok tu and it is called as a pruning uh, bukan prune yang makan tu, okay? clear tak semua? Clear tak? Yeah, yeah. <laughs> Saya bersemangat hari ni. Ha. Okay. Sebab kejap lagi nak baca doa. Okay. So. Uh, okay. Success factor untuk uh, layering. Uh, yang ni bolehlah ingat sikit-sikit. Tapi basically untuk final korang kena faham. Eh, korang kena tahu teknik and simple-simple things. So, Okay, kalau korang hafal success factor apa ni semua boleh tapi tak membantu sangatlah okey so success factor attachment of stem to parent plant stem attached to parent provide continuous supply okey ini saya cakap carbohydrate okey water mineral okey dan juga hormon and then accumulation of sugar okey and auxin to rooting area uh, encourage root initiation and development ini yang kawasan membengkak dengan syarat we have to completely remove okay the apa dia the bug bahagian luar tu dia kata 1 inch tapi kita kena make sure uh, cambium tu fully remove penting ni ingat eh okay so exclusion of light in the rotting area restricting light promotes roots formation uh, okay cover the uh, with the area with uh, most layering, with most layering in the ground. Uh, tapi kita cover dengan media but kita kena guna material yang transparent untuk balut that media uh, so why? kenapa? ni kalau tak dapat jawab juga ni saya tak tahu kenapa? saya uh, observation Ah uh, untuk observation, observation apa mas? observation GV ke? Aka. Aka. Okay, so kalau nak exam kena jawab penuh. So kalau jawab just observation je, Uh, saya akan uh, telah makan lah. Okay. Uh, so, uh, stop plan uh, immigration. Gedel uh, get, ni, semi gedel at tree base. Okay. Greater success in rooting. Hmm. And then seasonal timing. In four season. Okay. Ni tak penting sangat lah. Tapi success uh, factor ni yang korang boleh masuk lah skill uh, propagator tu jugalah. Because kalau korang tengok Encik Sabri tu semua, okay they uh, ada experience lah. Semua tu ada experience more than uh, 20 years. So kalau kita tengok dia buat tu sekali tu senang yeah. je kan. Uh, saya takut betul bila buat grafting tu. Yang mata baji tu. Okay bila yang daripada scion tu. Okay dia remove and then dia jadikan bentuk V tu and then dia cucuk dekat root uh, apa ni. Root stock. Uh, okay. Scion tu apa? What is the definition of Sion? Anyone? Mas? Uh, Petak satu nama. Sion. Uh, Selain Zul Haris. Uh, Nurin Maisarah. Okay. Uh, Nurin Maisarah. My, uh. My junior. Super-super junior. <laughs> hmm. uh, saya tu yang apa? Pokok yang kita guna yang yang roots ataupun yang plants yang kita guna untuk crafting ataupun uh, earring tu. Okay, apa karakter Sion ni? Kenapa kita pilih dia jadi Sion? Nurin. Oh, okay. Uh, karakter dia. Um, Logically. ni pun soalan macam-macam ni lah saya suka tanya. Uh, jawab. <laughs> okay, Nurin minta tolong kawan seorang. Aduh. Dia macam party birthday lah kan. Ada uh, ni kan. Saya tengok ada. Uh. <laughs> nak pilih yang samura juga pun boleh je. uh. Ui, nak nak pilih pun macam jawab soalan. Pilih uh. Alia, Alia, Alia. Okay, Alia. Ha, Alia. Alia yang duduk belakang tu uh. kan dengan Nurina itu. Alia, apa karakter sayur ni? Kenapa um, kita buat cantuman uh, pokok yang kita nak, uh, yang sayur ni? Uh, apa dia? Uh, contohlah pokok sayur ni macam dia free from disease or pest. So pokok tu yang nak membesar. Okay betul. Okay. Tapi kena ingat kita buat grafting sebab pokok tu ada problem. Okay. For example, dia ada masalah root ataupun dia susah nak rooting. So that's the reason kenapa kita pilih pokok tu jadi sayon. Okay, because bila kita gabungkan jadi rootstock, rootstock tu of course pokok yang mempunyai sistem pengakaran yang baik. Uh, so that pokok yang kita say yang sayon tu, dia boleh grow dengan cepat lah. Uh, to get the nutrient from the soil and so on. Okay. Uh, dan kena ingat, untuk grafting, sayon dan juga rootstock tu kena ada compatibility. Okay, ni based on my reading, okay, selalunya dia kena ada genus, at least genus yang sama. Cuba uh, cubalah kita try buat grafting, okay, manggis dan juga jambu. Uh, different genus. Uh, so, kebarangkalian nak jadi tu sangat rendah. Itu kita panggil compatibility between rootstock and scion. Okay, clear? Eh? So, we already learn this thing, uh, banyak sangat lah, simple layering, okay. Uh, so, in simple layering, a flexible, low-growing stem is bent to the ground. Maksudnya, kita masukkan ke dalam tanah, okay. Part of it is covered with soil, okay, six to 12 inci, of the tips remaining above the soil. Ni kalau kita tengok gambar ni lah, korang tengok kan, satu cabang tu, okay. Kalau kita buat air layering, maksudnya air dia dekat atas. Tapi yang ini untuk pokok-pokok renek yang kita boleh buat simple layering. Kita benamkan je dalam tanah. Okay. And then kita letak satu benda untuk kita ikat. Ha, supaya dia akan jadi new plant. Ha, okay. So yang ini kita jarang buat lah kalau dekat Malaysia. Tapi kalau dekat Malaysia, dia, dia ni banyak dekat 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 pokok-pokok yang luar lah. Okay. Hmm, so yang ni saya tak nak touch sangat okay. and then apa uh, ni compound layering kita boleh buat banyak-banyak uh, compound layering ni sebenarnya sama, uh, sama je dengan simple layering tapi compound layering ni satu cabang yang panjang tu kita boleh tarik kita bandkan dia Okay, keluar balik bandkan dia uh, so dia jadi macam uh, menjahit lah so bahagian yang kita bandkan dalam tanah automatically kat situ akan induce root. Ingat eh, keyword dia totipotensi. Ah, uh, okay. So, it will grow, okay, to several plants. Kalau korang tengok ni, based on gambar ni, akan dapat berapa pokok? Satu je lah. <laughs> Okey, uh, tapi uh, yang ni pun jarang lah kalau praktis kita dekat, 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 sini lah. Uh, okay so kalau kat kat sini kau tengoklah berapa banyak dia buat kan so a variation of compound layering is called serpentine layering shoes uh, shoots are laid horizontal, horizontally to the ground some buds are exposed while others are covered with soil in an alternating pattern selang-selilah lah uh, tengok serpentine layering work well for uh, work, well, works well for vine like plants lah ada certain plant lah uh, so yang yeah, ini saya tak highlight sangat sebab yang ni kita this is uh, not uh, common punya practice lah uh, dekat Malaysia juga ni banyak dekat luar lah okay ah uh, despite korang kena study lebih lah Okay, air layering. Uh, so, air layering ni kenapa nama dia air layering, kenapa nama dia tu uh, macam-macam lah dia punya history. Okay, kalau korang tengok air layering, of course, sebab dia uh, bahagian batang yang dekat atas. Eh, Macam saya cakap tadi, few things yang mungkin tak ada dalam slide sebelum kita buat tu kita kena buat pruning and uh, bila kita dah buat tu kenapa kita letak uh, hormon dekat bahagian tertentu kenapa kita ni tu semua uh, kena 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 take note lah uh, kena take note based on korang punya field trip lah okay This layering practice has been used for centuries dah lama. Okay, it is useful for propagating house plants such as rubber plant, okay, croton, monstera. Uh, monstera pernah tengok lah pokok dia? tak <laughs> pernah ni semua macam ni Macam ngantuk je Okay so monstera, ni yang Kuat viral jugalah So Elerin can also help propagate woody ornamental Including camellia and magnolia Okay ornamental plant ni Ornamental ni refer to pokok apa? Yes okay So Elerin help propagate tropical fruits Such as lychee, longan, Ah, uh, ki apa lain. Siapa yang buat limau itu? Apa pergi untuk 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 kelas hari tu? Uh, masa dekat Mardi. Grup grup mana? Banyak ke? Ke ada yang buat jambu juga? Hmm, okay, semua senyap. Limau pun ada banyak jenis eh. Tapi yang dekat jambu tu one of the reason lah sebab macam limau dia berduri so i think that it is quite difficult saya ingat lagi uh, siapa ni tangan jari uh, husna uh, terluka uh, mungkin uh, kena pisau ke kena duri husna terkena pisau terkena pisau okey so itu adalah uh, tanda kenang-kenangan lah <laughs> Okay, for the best result, LAS are made in the spring on younger shoots. Okay, so kalau korang tengok pun dia tak ada details lah. Uh, maksudnya, practically kena buat dulu untuk tahu step details and different plants, okay, dia punya optimization of layering tu different. Uh, okay, uh, tapi konsep dia sama uh, gather the stem, okay, expose the inner woody tu uh, untuk uh, dengan media kemudian lepas tu application of hormone, uh, okay, and itulah. So settle this one. So ni mon layering ataupun stool layering, okay, ini pun which is not common practice lah, okay. So kalau tadi air layering dekat atas kalau simple and compound layering maksudnya kita buat macam benam kan uh, branch tu dekat tanah so yang ni lain pula okay, mount layering which is uh, was perfected in China okay, kalau kat sini kita kambus okay, bahagian contoh ada satu pokok kan, dia jenis pokok jugalah tapi kalau pokok tu yang memang dia grow tu uh, macam satu kumpulan yang ke atas so kita tinggikan paras uh, tanah dia tu okay Uh, so dia bentuk keliling lah, so nanti akan ada banyak-banyak-banyak akar lagi, dan ini pun smart juga, so nanti dia akan uh, ambil satu cabang, satu cabang, and then akan jadi pokok-pokok baru dengan lebih banyak lah, amount uh, layering, okay. So this one, trench layering, okay, trench layering ni which is uh, on woody plant material, okay, which is uh, difficult to root, Uh, ini saya tak pernah buat lah, trench layering. Okay, saya tak ada experience on on this teknik. Okay, trench layering may be the only technique that will produce clone. Okay? Uh, so, the, in trench layering, the mother plant is planted in a sloping position uh, dalam keadaan yang menyerong that allow shoot to be layered horizontally. Uh, dia kan, kalau korang tengok layering ni, prinsip dia sama je. Okay, bahagian kena ingat apa-apa type of layering tu pun dia mengamalkan konsep membentuk akar pada bahagian stem faham tak? Okey, kalau mount dengan uh, compound layering dia benamkan branch tu ke dalam tanah kalau air layering kita akan supply tanah tu dekat bahagian atas Okey, cover the stem dan kalau uh, tadi tu mount layering kita benamkan bahagian kalau pokok tu ni kita benamkan bahagian Uh, apa ni, kita bentuk keliling uh, tu, crown tu uh, dengan tanah lah, okay and trench layering pun kita sloping tanam 30-45 darjah lah, uh, sebab nak memperbanyakkan bahagian akar tu lah ni, ni kalau bahagian luaran gambar bawah tu, tapi kalau bahagian dalaman korang boleh tengok lah macam ni uh. so trench layering ni memang uh, saya rasa dorang buat dalam skala yang besar lah, okay so Resistance uh, trench layering can be used with queen, uh, with, queen saya tak pernah, apple, mulberry, walnut and plants lah. Uh, different, different plant. Okay. Clear tak semua? Yeah. Yeah. So kita dah belajar apa layering? Lima. Isyirah, Isyirah. Lima. Isyir. Ha, Insya, kita dah belajar apa-apa method layering? Okey ada ke tak ni? Sekejap saya nak tengok. Mana Inshi ni? Izzah? Ke sekadar online ni? Hari tu pun sekadar online juga. Ya Doktor. Ah, uh, berapa method layering yang kita dah belajar? Lima. Lima. Okey. Satu. First. Siapa nak tolong Inshi ni? Ah, okay, Inshi lah. Ya. Saya tak dengar Inshi. Ah, satu. Trench layering. Oh, trench layering. Sebelum trench layering. A layering. A layering. Sebelum A layering. Um, sebelum layering uh, Compound Compound layering Okay sebelum compound layering Simple Simple layering Okay Tadi Encik kata lima kan lagi satu um, Mount Layering Okay Good good Thank you Thank you Encik Okay So kita dah ada lima So lepas tu kita proceed dengan Natural layering uh, So kalau tengok pun uh, Cuma natural layering ni maksudnya dia terjadi uh, without uh, apa ni assistant of plant propagator lah. Maksudnya natural layering tu dia uh, naturally lah macam pokok apa uh, for example kalau kat sini dia bagi blackberries, uh, blueberries, raspberry and so on lah. so banyak-banyak contoh daripada pokok-pokok uh, luar lah. Okay. Uh, Konsep dia sama sahaja. Cuma natural layering ni uh, dia secara ni lah. Kalau trench layering ni of course memang kita yang tanam, kita yang buat. Mound layering ni pun of course kita yang kambus tanah tu. Air layering pun of course kita yang buat. Uh, bukan monyet ke kan yang yang kan. Compound layering ni pun of course memang uh, propagator lah yang buat. kan. Uh, sama juga dengan yang simple. Tapi kalau natural layering maksudnya it occur naturally lah. Tapi kalau korang tengok natural layering ni sama dengan Uh, simple layering. Uh, tapi simple layering ni kalau orang yang buat tu dia akan pacak lah tanah. Uh, ni supaya uh, pokok baru tu dia akan ikat lah dekat, dekat, dekat holder tu. Okay? Clear? Okay. Uh, so, saya dah recall semua eh. Layering, marketing. So, untuk kelas Isnin dan Islasa nanti, saya dah tak cover dah. Kita just go through sahaja layering untuk kelas revision. Okay? Okay tak semua? Settle eh? Okay dah okay. <laughs> Oh, Itulah sorry lah saya buat apa kelas hari ni. Hmm. Okay, bekerja. Okay. Oh semangat. Itulah by the way saya dah dapat apa? Saya dah dapat tiket flight saya lah untuk ke Mekah. Untuk ke Madinah which is 7 hari bulan. Quite rushing. Uh, that's the reason lah kenapa saya buat hari ni juga. Okay? Uh, so, last kelas kita hari Selasa. And then Selasa ada presentation petang bagi ada revision class. Okay. Thank you. So, runner. Uh, runner uh, ni specialized ni dapat lain pula. Okay. Maksudnya, uh, any specialized uh, structure in the propagation. Okay. For runner. Okay. Uh, Inshi dah tadi siapa lagi ya? Shu. Uh, ha. runner apa yang kita tengok dekat nursery hari tu, Shu? Shu. Oh, Syu. Ada tak Syu ada? Isan-isan bertuah ni. Izzah, Syu ada ke? <laughs> Izzah ada ke ni? Ke Syu tak ada ni? Cuba tengok nama. Mas, Mas Rizal tolong tengok nama. Izah ke? Ya, ada doktor. Uh, ada. Ada eh. Ya, ada. Okey, show. Hmm, itulah. Ya, doktor. Ah, show. <laughs> <Jom, laughs> rana apa yang kita tengok dekat a uh, nursery dekat JNC iaitu? Pegaga. Pegaga. Okey, selain pegaga yang kita nampak dekat nursery itu ada tak? Manakah? Ha, ah, rane. <laughs> selain pegaga. Ah, ha, selain pegaga. Okay lah kalau isu nampak dekat JNC just pegaga sahaja. Uh, apa lagi yang syur rasa yang dekat-dekat Malaysia? Strawberry. Strawberry, okey. Uh, lepas tu spider plant kan. Spider plant spider pun, pun ada juga. Okay. So itu yang kita tengok dalam kita punya apa? Kita punya uh, lab lah. Lab 4. Okay. Okay. Thank you Syu. Okay. So runner are specialized stem that grow or run horizontally above the ground and form new plant. Okay. Strawberries have a runner growth habit. Okay. Maksudnya stem ni rise from the axil of uh, axil of leaf at the crown of the plant and new plantlet form along the nodes of the runny stem. Uh, okay. So in strawberries, runner, ni, ni untuk strawberries lah sebab kita refer buku uh, Prof Hartman. So dia banyak fokus on uh, ni lah. Dekat Malaysia ni mungkin lah orang finding dia eh, kalau orang, uh, korang jadi researcher mungkin korang boleh produce satu buku propagasi untuk tumbuh-tumbuhan yang lokal. Uh, okay. Ah ha, selalunya my question related dengan local plan lah eh. Eh. Hey, uh, eh sebelum tu, a uh, so far lab yang kena hantar a uh, minggu ni ada ke Mas? Tak ada eh. So far semua minggu depan kan 31 kan saya standardize kan lab 3 dengan lab 4. Okey jadi tak jadi 3 dan 4 just uh, buat report saja. Okey? empat tu insyaAllah lah tapi tiga tu is quite, quite, quite difficult lah. Mungkin ada error which is yang saya pun dah lama tak buat. But then nanti kalau ada update daripada Madi pokok yang korang buat marketing tu ah ha, nanti saya uh, forward lah gambar-gambar whatsapp. Sebab saya ada whatsapp Encik Sabri tapi belum reply eh. Okay. So ni runner, uh, one of it pegagalah yang kita tengok. So stolon Uh, actually runner ni stolon ni benda yang lebih kurang sama je yeah. okay similar to runner stolons are horizontal stem but they grow below the ground okay and produce plant or tuber uh, maksudnya they grow below the ground uh, the ground lah so the difference between runner and uh, stolon adalah keadaan yang di mana lah Okay, tubers are swollen underground stem that are storage organ for the plants. Potatoes are uh, ni tuber, ni bukan stolon. Uh, Dr. Pochi dia, <laughs> dia de combine dengan semua ni. Okay. So the stolon can be considered the na uh, naturally rooted layer and can be sev severe from the parent plant and transplant uh, lah. Okay. Uh, sekejap eh hmm. so uh, ni ada offset dengan sucker lah ok dengan crown juga which is yang uh, apa ni pineapple lah Okay, so kalau sucker which is kita referring selalunya dekat dekat uh, pisang lah banana kan and then hari tu kita dapat sucker ke daripada, daripada uh, pisang hari tu dia macam-macam gelaran lah, offset uh, Saka, tapi dia benda yang sama so tapi kalau commonly uh, which is yang untuk banana we call it lah uh, dia benda yang sama je, offset Saka lah aa uh, okay so hari tu uh, Saka untuk kita buat Saka lah macam <laughs> macam cerita hantu pulak hari tu kita dapat berapa eh Saka? aa uh, mas, yang mas gali tu aa uh. Ambil satu je. Saka bukan yang anak pokok pisang ni tapi yang this one. Nampak tak? Uh, saya punya anak panah ni. Oh, okay. This one eh. Yang kecil yang kurang gali macam hari tu. Okay. So kalau uh, untuk nenas, kalau spesifik jarang orang panggil Saka dia juga tapi orang panggil apa ni crown dekat bahagian yang kecil-kecil ni. Uh, okay. So, uh, the, uh, apa ni, uh, kalau the best practice in pruning, lah, kita call sucker semua lah. So, ni rhizome lah. Uh, rhizome dekat bambu. Uh, tapi uh, bambu ni pun, uh, Ni rhizome. So, bamboo shoots uh, emerge as scums. They can be cut and propagated to form new shoots. Uh, tu lagi satu hari itu, saya lupa nak cakap. Yang sugarcane hari itu, dia ada apa dia? Hmm, strong rooting system kan? Tapi dekat bahagian stem. Uh, Adventitious root tu dekat bahagian stem. Okay. So, a rhizome is a modified stem structure that grow horizontally Okay, or near the soil surface. So, apa contoh yang grow through rhizome? Uh, siapa boleh jawab? Bunga kantan. Ha, uh, bunga kantan. Tapi bunga. kalau specifically bunga kantan, kita panggil apa? Itu saya cakap. T. Tila. Uh, tapi bawah tu rhizome lah. Ha, uh, tu anak pokok ni, panggil tila. Okay, bunga kantan, good, betul. And then sugar cane ni hari tu ada different terms tau. Macam the expert Dr. Rozi, okay, dia kata benda tu as a uh, true stem cutting. Okay, tapi ada ni kalau korang tengok kat gambar ni, sugar, sugar cane is also rhizome that form strong rooting system. Uh, tapi rooting system ni pada bahagian batang kalau kita tengok itu ada agak kan ambil gambar kan yang untuk untuk apa untuk untuk tebu tu uh, sugar cane and then yang ni ginger lah uh, form rhizome with shoots emerging on the top. Uh, tapi kalau ginger ni senang lah. Siapa yang biasa memasak ni kita memang selalu tengok lah. Okay. Hmm. So rhizome produce root on the bottom and shoots on the top. Okay. Uh, the stem has nodes, internodes with a leaf-like sheet that surrounds that stem each node. Okay, so rhizome are typically propagated by division. Okay, a plant is uh, a plant is dug from the garden. The soil removed. Okay, macam bunga kantai itu. And the rhizome cut into section, esok ni kita pecah-pecahkan -pecah lah. With each containing one or more bud, and then lepas tu baru kita propagate. Mm -hmm. Okay. Then adventitious root and shoot will develop from the buds. Okay, daripada mata tunas tu. Okay. Some rhizomatous plant, such as bamboo, form above ground shoot call scumps. Uh, scumps may be cut laid horizontally in the soil and covered. So kita grow kat situ lah, new shoot will emerge from the node so Mana-mana shoot ataupun ni akan uh, grow daripada node Okay So sugar cane pun one of yang yang ni lah, yang apa Yang kita tengok dia punya reproductive system tu quite lain sikit daripada uh, yang lain Okay, asexual eh? Uh, tapi this thing Uh, tak perlu detail lah tapi korang kena tahu lah rhizome uh, the definition of rhizome eh uh, so kalau korang tengok pun contoh ginger uh, rhizome dia nak dapat dekat mana and how daripada rhizome dia korang nak propagate and daripada mana shoot dia akan grow and so on Okey, macam anak pokok kantan itu tiller, bawah tiller tu ada uh, rhizome jugalah Uh, okay? so kena ingatlah macam mana nak propagate. If you uh, if you are given satu uh, orang kata satu keadaan so satu plan and macam mana korang nak propagate by using suitable method of propagation uh, pokok tu okay clear eh? so rhizome kita dah cover sucker offset okay pun kita dah settle and then pseudo bulbs uh, pseudo bulbs ni biasanya orchid lah uh, siapa biasa tanam orchid kat rumah tak. <laughs> siapa ada uh, mak mak dia suka apa orkid ke actually orkid ni susah nak maintain tau and then dia punya apa uh, growth media medium dia pun sangat sangat berbeza lah. and saya tak ada experience untuk orkid ni uh, so uh, orkid form structure called pseudobulbs okay they can be separated into new plant so dia propagate daripada pseudobulbs so lah okay many orchid species will develop a swollen fleshy stem structure kalau kau orang tengok kan dekat bahagian orkid tu ada bahagian batang yang membengkak. So yang kembang yang fleshy stem structure itu adalah pseudo bulb dia ataupun false bulb. So daripada bulb tu maksudnya baru kita propagate into a new plant. Tapi saya tak pernah buat this thing uh, practically lah just tahulah sebab orkid ni satu crop yang eh, satu plant yang agak mahal jugaklah. Okay, serving as a specialized storage uh, organ yang sudah tu Maksudnya storage organ lah. So dia akan accumulate makanan, okay, sugar, nutrients and water lah for the survival uh, during dormancy lah. Okay. Section of rhizome akad, uh, yang ini saya apa? Yang ini saya tak ada, tak ada experience lah. Section of rhizome akan into four to five pseudobulbs and planted in growing medium. Okay. So new growth come from the base of the pseudobulb and nose. Uh, so, so lah. saya tak nampak gambar ni. So saya ignore je lah gambar ni. Sakit mata saya. <laughs> okay. So settle hari ni. So far okay ke kelas hari ni? Okey, okey, Okay. Okay. okay ke <laughs> boleh faham ke? Short, simple and clear. Tapi apa yang saya cakap kalau tak ada dalam lecture note especially yang marketing tu korang kena take note eh. Sebab soalan saya memang tak direct <laughs> So mm, Tapi teknik, ha, fokus on teknik Fokus on teknik So minggu depan nanti kita study grafting and body eh? The definition kadang-kadang terms yang guna tu pun korang kena tahu Sebab subjek propagation ni subjek basic, fundamental And bagi saya, kalau boleh korang sekolah lah di subjek Okay uh, And kebanyakan markah, percentage daripada assignment So saya yakin semua boleh jawab dengan baiklah. eh? So Okay saya nak tanya Untuk body system kan Saya buat survey Boleh tak saya tahu uh, Subjek ni subjek apa Saya bacakan kod dia eh SAP uh, 2213 Subjek apa ni Statistik Statistik eh Susah eh uh, Okay Sa doktor, uh, apa? Tak eh, doktor, tak doktor apa eh Eh Doktor apa eh Stata City mampu enggak? Stata Oh sebab subjek tu memang susah lah kan actually. Hmm. Sebab saya tengah buat survey so kalau macam untuk body system kalau di subjek susah sebab dia lecture di department lain tau. Tapi pernah ke nego dengan dia? Macam uh, minta dia buat kelas additional kelas ke apa ke? <laughs> tak pernah eh. Carry mark uh, I mean untuk midterm okey ke dengan dia? Tak dapat lagi lah. Hmm. Okey, sekejap Jadi lagi satu subjek saya nak tanya SAP 2223 ni subjek apa eh? Plan genetik oh, Plan genetik lah Okay, plan genetik dengan statistical uh, statistik subjek mana lagi susah? Statistik Statistik <laughs> Ya yeah, ke? Okay. Takpelah sebab nanti saya akan buat body system and uh, all the all coordinators involved macam subjek yang dipilih ni nanti saya akan masukkan satu group. Okay. So by the system ni saya terangkan lah. So the lecturer yang selected subjek dia tu dia akan uh, pilih facilitator among korang. And then dia akan terpulang cara dia. Dia nak create modul ke uh, dia nak bagi task ke untuk korang ataupun dia nak buat ulang kaji ke dengan korang untuk improve uh, performance semualah. Uh, untuk revision, okay? So, that itu function body system, but I think uh, it is still trial sebab kalau macam kat sekolah dulu kan, uh, macam kat serama ke kita, ada group of uh, body lah. Maksudnya, kawan dia jadi facilitator, tapi dekat sekolah dulu ada modul. Bagi modul kat kawan dia yang terror ni, kawan dia ajar semua, okay? Tapi, untuk dekat universiti ni, of course, cara dia lain. Uh, mungkin bukan modul, tapi how korang approach Uh, your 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 lecturer lah. Uh, but I think in your case, automatically subject yang terpilih uh, ada dua lah, uh, genetics and uh, statistik punya subjek. Tapi kalau statistik tu macam tak ni, maksudnya kita boleh carry on on uh, plan plant genetics lah. Eh? Hmm. Nantilah uh, sebab hari tu pun jumpa doktor, susah, jarang jumpa dia sebab hari tu datang pun untuk vetting soalan. By the way, hari selasa hari tu, saya tak dapat buat kelas sebab vetting so uh, dia punya syaratnya kalau vetting tu memang kita kena postpone kelas that's the reason lah kenapa saya postpone Jumaat. and then saya hanya ada lagi satu hari sahaja yang dua kelas selasa lepas tu genap tujuh kelas so saya ambil tujuh kelas and then tujuh kelas Dr Fauzihan lah eh? uh, so i think uh, that's all ada apa-apa lagi nak tanya uh, lab report buat je nanti Uh, Izzah ya Izzah nego hari tu assignment kan? A field, trip. Uh, uh, field trip. Field trip field report. Ah uh, okay okay okey. So dah dah start buat video dah. Dah. Ui tak sabar nak tengok. Mas ada belon-belon ke, Mas? Dalam juga makanan. Hmm. Ah kan dentist. So, <laughs> saya ingat nak datang je dekat apa? Itu eh, MMUK punya cafe. <laughs> Izzah, siapa punya birthday ni Izzah? Malam celebrate uh, birthday ni, Syairin sekali Ay. dengan Mas dengan Husna. Sebab oh, lahir bulan 5. Okay. Happy birthday Mas, Shairin, Husna. Shairin lah, dah nampak dah Shairin. saya kenal dah Shairin. Husna tangan terluka itu, adakah hadiah-hadiah? Saya -hadiah? tak adalah, gurau. Okay, so uh, selamat mencapai hari tua. Tunggulah nanti korang tua macam saya nanti. Uh, so lain lah dia punya ni. <laughs> okay, I think dah nak pukul sembilan, uh, dah nak fokus sembilan. Kalau kita short and simple saja. But then, uh, uh kejap lagi, sembilan setengah uh, nanti join lah webinar. Kejap lagi saya kena ada webinar pula, sembilan setengah. Uh, okay. Uh, Haris, uh, nanti saya PM tepi uh, sebab saya nak jumpa Haris. Uh, okay. And then yang lain, all the best. Thank you for joining my class today. Uh, so, sorry lah kalau ada any hiccup ke apa ke. But then, uh, alhamdulillah semua join. Okay, thank you very much. So, kita jumpa kelas, last class hari selasa pagi revision and then petang uh, presentation. Okay? Uh, so, last saya kerjalah sebelum saya cuti panjang. Uh, okay, so thank you guys. Uh, bye semua. Kita tutup kelas kita dengan tasbih, Farah dan Surah Al-As. By the way, lecture note tadi tu uh, ada dekat bahagian minggu ke-7 tapi untuk yang kelas ke-12 ni saya akan masukkan uh, additional reference yang korang boleh guna eh uh, untuk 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 uh, study lah sikit-sikit. Okay? Okay, tu saja. Thank you. Bye. Assalamualaikum. Thank you. Terima kasih kerana